Saya rasa rugi untuk keep silence sekejap bila berlaku sesuatu yang mungkin tak setuju di antara pasangan. Ataupun dengan kawan-kawan pun, sometimes silent tu is a treatment. Silent tu is a treatment. Okay, boleh? Baik, kembali. Jadi saya, saya harapkan tuan-tuan sekian perbincangan hari ini, dia dah cover secara menyeluruh lah. Sebab saya nak cerita pasal nak kena tahajud, anda dah kena tahu dah nak tahajud ni. Cuma saya nak bawa filosofi behind Laylatul Qadar tu, anda pun dah jelas, the whole night, bukan sebahagian malam. So, sangka baik pada Allah. So, beza dekat mana tuan sikit untuk malam Al-Qadar ni? Bezanya adalah kalau kamu sekadar hidupkan malam tu sebelum daripada tidur, itu je kamu fokus, itulah bagian kamu. Tapi kalau sebelum tidur pun kamu dah hidupkan malam tu, lepas daripada tidur, bangun tidur pun kamu hidupkan lagi malam tu, itulah bagian kamu. So, bahagian je yang berbeza-beza. Tapi untuk dapat fadilat ni, semua orang berpotensi untuk dapat. Semua orang. Okay? Saya ni start solat tak buat. Memang solat pun tak tak, tak, tak rajin solat, solat ni. Tapi wajib-wajib tu buatlah. Tuan-tuan sekalian tahu tak? Seawal anda berbuka puasa pada malam tersebut, katakan malam tu malam al-Qadar, seawal berbuka puasa pun anda dah dapat pahala dah. Anda tahu tak buka puasa tu sunnah? Tahu tak? Menyegerakan pula berbuka puasa Bukan masuk segera ni maksudnya Belum masuk waktu anda dah buka puasa Bukan Menyegerakan tu maksudnya Bila dengar azan Anda tak delay berbuka puasa Anda terus berbuka Ha, Allah tu mahal kita. Itu maksudnya. Tapi yakin Allah tu betul-betul azan uh, yang tadi tu. Takut ada orang yang tengah duk testing-testing kan. <laughs> Ringtone ke apa kan. Dia tuan-tuan sekalian tu. Kalau boleh menjaga Okey kenapa saya kata sunnah? Sebab Nabi kan pernah jumpa dengan sahabat-sahabat yang sangat ekstrim dalam beribadah. Kan, dia orang berpuasa, ada sahabat-sahabat tu dia salat, ada sahabat-sahabat tu dia, yalah sangat-sangat sangat banyak beribadah. Sampai dia jumpa Nabi, Ya Rasulullah, aku banyak beribadah sampai aku salat ni bengkak-bengkak kaki. Dan aku ni tak berkahwin, Ya Rasulullah, sebab aku nak fokus pada ibadah aku. Dan aku ni berpuasa, Ya Rasulullah, sampai aku tak buka puasa. Sebab, sebab Nabi jumpa zaman tu. Ada hadis ni. Sampai Nabi pun kata, aku ni pesuruh Allah. Aku Rasulullah. Aku berpuasa dan aku berbuka. Aku beribadah dan aku juga berkahwin. Jadi Nabi nak bagi tahu aku ni se apa pesuruh Allah yang mulia sekalipun aku tak pernah buat perkara melampau macam kau. Jadi sebab itulah bila Nabi kata aku ber aku berpuasa dan aku juga berbuka. Kan sebab itulah digalakkan dan disunahkan kepada disunahkan kepada kita bila dengar azan segerakan berbuka puasa. Okey sebab itu sunnah. So maksudnya kalau malam tu tuan-tuan sekalian anda berbuka puasa ikut seperti apa yang Nabi cadangkan, anda pun tidak pula menafikan tentang berbuka puasa itu anda buat berbuka puasa dan dikira ibadah dan puaskan untuk untuk malam al-qadar tu dah ada dah ibadah tu so jangan kecikkan skop ibadah tu mesti salat puasa baca Quran itu parts of ibadah khusus lah tapi ada banyak lagi ibadah-ibadah lain contoh setiap malam-malam 10 hari akhir ni terpuaskan jangan blok kereta orang dekat masjid anda gelak, ini ibadah tau Betul tak? Kerana kita, eh, dah tahu nak solat 20 rokaan Anda janganlah blok parking orang tu Kemungkinan orang tu solat 8 rokaan aja Dia nak balik okay, Kan? Apa lagi? Masalah-masalah yang boleh melibatkan hubungan dengan manusia Parking, blok, kereta orang dekat masjid tu Apa lagi? Masa jumaan, dia orang ha, dia, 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 ha. Jangan, jangan, jangan buat benda-benda macam tu Jangan blok kereta orang Apa lagi tu pun Contoh, parking dekat parking OKU okay kan. Ini semualah benda yang tak sepatutnya ada pada orang yang nak dapat mala al-qadar itu. Okey? Ataupun ambil makanan yang diberikan oleh pihak masjid surau dan kadang-kadang berlebihan sampai orang tak dapat makan. Yang tu tak boleh lah. Okey? Ataupun mungkin barangkali uh, yang ni pun penting juga untuk diambil kira ataupun sekian ya. Kadang-kadang dia -kadang bagus bawa anak-anak untuk rasa iktikaf punya suasana dekat masjid. Tapi kalau dah, tahu anak tu mungkin barangkali jenis tidur, uh, mungkin susah nak tidur, suka bermain dekat masjid tuan-tuan sekalian, dia mengganggu juga ibadah orang lain. Sebab tu dalam sebuah ibadah itikam ni tuan, tuan sekalian kena ambil kira banyak sudut. Bukan semata-mata aku nak suasana, aku bawa lah semua family. tapi tak ambil kira benda-benda yang mungkin mengakibatkan kita ganggu orang sekeliling kita. So itu saya kata tuan, -tuan sekalian, patutnya orang Islam ni, dia bukan semata-mata ada mindful dari sudut spiritual tau. Tapi dia juga being mindful dengan sekeliling. Dia peka. Kan, sebab tu dalam dalam agama kita ada fiqah. Fiqah ni tuan sekian. Kalau lagi anda deep belajar fiqah, anda bukan sekadar belajar untuk nak tahu hukum tu wajib ke sunat ke makruh ke haram. Tapi belajar